Pasukan Harimau Malaya terus memperbaiki ranking untuk berada di kedudukan ke-134 dunia dalam kemaskini terbaru Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA pada Khamis. Kerajaan memutuskan beras putih import dijual pada harga borong iaitu RM3,200 per tan metrik dalam jualan rahmah yang giat dijalankan. Pembangunan sistem pengkalan data utama PADU yang bakal menjadi pemangkin pelaksanaan dasar kerajaan kini mencapai 60% dan sedia digunakan Januari tahun depan. Pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin selesai memberi kenyataan berkaitan orang Melayu akan hilang kuasa ketika kempen PRK Dun Simpang Jeram, Johor pada Khamis. Selain itu, Bukit Aman turut mengambil keterangan bekas menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Muhammad Zaid Ibrahim, berhubung kenyataan berkaitan isu melepas tanpa membebaskan Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi yang didakwa dibuat pada 30 Ogos lepas. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memberitahu Datuk Seri Najib Razak menerima RM4.1 juta menerusi akaun peribadi daripada BlackRock Commodities Global Limited, syarikat berkaitan ahli perniagaan dalam buruan JOLO. Harga bagi perkhidmatan jalur lebar dijangka turun tidak lama lagi selepas MCMC memutamadkan perbincangannya dengan penyedia perkhidmatan jalur lebar. Malaysia dan Turki menzahirkan kebimbangan mengenai tren peningkatan kebencian, sikap tidak bertoleransi, diskriminasi dan tindakan keganasan terhadap umat Islam yang mencapai tahap membimbangkan terutamanya di Eropah. Putera Mahkota Arab Saudi memaklumkan potensi menjalin hubungan bersejarah dengan Israel semakin hampir tetapi mahu isu Palestin diselesaikan terlebih dahulu. Presiden Ukraine Volodymyr Zelensky menggesa Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNSC melucutkan kuasa veto Moskow.